bukan awak. Bukan. Macam itulah. Baru-baru ini tular di halaman TikTok seorang wanita berkongsi video tentang daging steak. Tetapi lain pula yang netizen perasan. Ramai mengatakan wajah wanita tersebut mirip dengan pelakon terkenal Fazura. Bukan sahaja wajah tetapi suara dan cara bercakap juga sama sehinggakan membuat ramai keliru. Video tersebut mendapat sebanyak 2 juta tontonan dan 130,000 tanda suka sehingga Fazura sendiri memberikan komen kepada video tersebut. Okay, story time. Dulu masa I study, dalam I think masa tu third year, sem break lah. So, I pergi kerja dekat KFC tau. Lepas tu, my manager cakap lah, eh, apa pasal muka budak ni macam Fazura eh? So, dia tanyalah budak-budak yang lain kan. Lepas tu, budak-budak yang lain tu cakap lah, lah macam Fazura lah. Lepas tu, ada seorang budak ni, mati-mati dia macam marah tau. Macam mengamuk jugalah. Macam, tak lah, sir, tak. Mana ada? Tak ada Fazura. Lepas tu, dia macam tengok depan muka I macam ni. Tak, mana ada sir, mana ada. Padahal semua orang yang cakap benda yang sama. Tapi dia seorang je yang cakap macam tu. So, I macam, okay.